Saudara perempuan, hadirin yang dihormati sekalian, mengumumkan perakan masuk yang amat berhormat, Datuk Seri Utama Dr. Haji Sulaiman bin Maknali, Ketua Menteri Melaka, dan yang amat berbahagia Datin Seri Utama, Datuk Wira Hajah Munirah binti M. Yusof, masuk ke Balai Istiadat. Mengumumkan perakan masuk Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam Yang di-Pertua Negeri Melaka dan Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Datuk Wira Dr. Haji Hasmah binti Abdul Rahman ke Balai Istiadat. Thank you.
Hadirin dipersilakan duduk. Dipersilakan Datuk Pengelola Istiadat untuk menghadap dan memohon izin Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Melaka untuk istiadat mengangkat sumpah jawatan dan tak setia serta sumpah simpan rahsia dimulakan. Tuan Yang Utama Tun, saya mohon izin. Istiadat angkat sumpah jawatan, taat setia dan sumpah simpan rahsia. Ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka dimulakan sekarang. Terima kasih Tuan Yang Terutama Tun. Bismillahirrahmanirrahim. Di atas persetujuan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Melaka adalah diisytiharkan istiadat angkat sumpah jawatan, taat setia dan sumpah simpan rahsia ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka dimulakan sekarang. Lafaz sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia dimulakan. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Rauf bin Yusof, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Saya Abdul Rauf bin Yusof, setelah dilantik memegang ahli jawatan kuasa Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, adalah dengan ini mengangkat sumpah sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Negeri Melaka dan kepada Persatuan Malaysia, dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaan Negeri Melaka. Saya, Abdul Rauf bin Yusof, adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada siapa-siapa, sama ada secara langsung atau tidak secara langsung, apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan diketahui oleh saya sebagai seorang ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri bagi Negeri Melaka, kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sempurnanya kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian, atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertua Negeri.
Seterusnya dipersilakan kepada Yang Berhormat Dato' Muhammad Jailaini bin Khamis, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Jailaini bin Khamis, telah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajiban-kewajiban jawatan itu dengan jujur, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Negeri Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia, dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan Perlembagaan Negeri Melaka. Saya Muhammad Jailaini bin Khamis adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa, sama ada secara langsung atau secara tidak langsung, apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan diketahui oleh saya sebagai seorang Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri bagi Negeri Melaka, kecuali sebagaimana yang mungkin dihendaki untuk menunaikan dengan sempurna kewajipan-kewajipan saya sebagainya demikian, atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang Dipertua Negeri. Seterusnya dipersilakan Yang Berhormat Datuk Rahmat bin Mariman, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Rahmat bin Mariman, setelah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada negara, akan memegang Negeri Melaka. Saya Rahmat bin Mariman adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa, sama ada secara langsung untuk pertimbangan saya sebagai seorang Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri bagi Negeri Melaka, kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sempurna kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian, atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang Dipertua Negeri.
Seterusnya dipersilakan kepada Yang Berhormat Datuk Zaidi bin Adnan, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Zaidi bin Adnan setelah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur dengan segala daya upaya saya. Bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenarnya kepada Negeri Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaan Negeri Melaka. Saya, Zaidi bin Adnan adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa sama ada secara langsung atau secara tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan diketahui oleh saya sebagai seorang ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri. Bagi saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertua Negeri. Seterusnya dipersilakan Yang Berhormat Dato' Abdul Razak bin Abdul Rahman, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Saya Abdul Razak bin Abdul Rahman setelah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguh bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur dengan segala daya upaya saya bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Kerajaan Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaan Negeri Melaka. Saya Abdul Razak bin Abdul Rahman adalah dengan sesungguh mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa sama ada secara langsung atau secara tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau akan diketahui oleh saya sebagai seorang ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri bagi Negeri Melaka kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan
dengan sempurna kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh yang ketua ini. Seterusnya, dipersilakan kepada Yang Berhormat Encik VP Shanmugam, anak lelaki VPC, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Saya, VP Shanmugam, anak lelaki VPC, setelah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Negeri Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia, dan saya akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaan Negeri Melaka. Saya, VP Shanmugam, anak lelaki VPC, adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa sama ada secara langsung atau tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan diketahui oleh saya sebagai seorang ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka bagi Negeri Melaka, kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sempurna kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertua Negeri Melaka. Seterusnya dipersilakan Yang Berhormat Datuk Kasum binti Nordin, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka.
Bismillahirrahmanirrahim. Saya, Kalsum binti Nordin, setelah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, adalah dengan ini mengakad sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur dan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Negeri Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia, dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan Perlembagaan Negeri Melaka. Saya, Kasum Binti Nordin, adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa sama ada secara langsung atau secara tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang diketahui oleh saya sebagai seorang ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri bagi Negeri Melaka, kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sempurna kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertua Negeri. Seterusnya, dipersilakan kepada Yang Berhormat Dr. Muhammad Akmal bin Saleh, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Saya, Muhammad Akmal bin Saleh, setelah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Negeri Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia, dan akan memelihara, melindungi Melaka. Saya, Muhammad Akmal bin Saleh, adalah dengan sesungguhnya saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa sama ada secara langsung atau secara tidak langsung apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan dimusyawarahkan sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sempurna kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas
oleh Yang di-Pertua Negeri. Seterusnya dipersilakan Yang Berhormat Dato' Rais bin Dato' Wira Yassin, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Saya Rais bin Yassin telah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan jawatan itu dengan jujur dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Negeri Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia, dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan Perlembagaan Negeri Melaka. Saya, Rais bin Yassin, adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu atau menzahirkan kepada sesiapa, sama ada secara langsung atau secara tidak langsung, apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan saya atau yang akan diketahui oleh saya sebagai seorang Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri bagi Negeri Melaka, kecuali sebagaimana yang mungkin dikehendaki untuk menunaikan dengan sempurna kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertua Negeri. Dan yang terakhir, dipersilakan kepada Yang Berhormat Encik Wee Hee Sam, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Saya, Wee Hee Sam,
Setelah dilantik memegang jawatan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, adalah dengan ini mengangkat sumpah dengan sesungguhnya bahawa saya akan menunaikan kewajiban-kewajiban jawatan ini dengan jujur, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menyumpah taat setia yang sebenar kepada Kerajaan Negeri Melaka dan kepada Persekutuan Malaysia, dan akan memelihara dan melindungi serta mempertahankan perlembagaan Negeri Melaka. Saya, Wee Hee Sen, adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya tidak akan memberitahu dan menjayakan kepada sesiapa, sama ada secara langsung atau tidak langsung, apa-apa perkara yang dibawa untuk pertimbangan perbincangan atau yang akan diketahui oleh saya sebagai seorang ahli majlis mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka bagi Negeri Melaka, jadi sebagaimana yang mungkin dikenaki untuk menunaikan dengan sempurna kewajiban-kewajiban saya sebagai yang demikian atau sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas yang betul ini. Sekarang dipersilakan kepada Yang Amat Berhormat Dato' Sri Utama Dr. Haji Sulaiman bin Mat Ali, Ketua Menteri Melaka, untuk menyampaikan ucapan taat setia. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أطلق والخاتم لما سبق wa nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ala siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarin azim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim hakim rabbi israh li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam Melaka ku maju jaya. Rakyat bahagia. Gamit dunia. Kedahapan yang dikasihi Tuan Yang Terutama, Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam, Yang di-Pertua Negeri Melaka. Dan yang amat berbahagia, Tuk Puan Datuk Wira Dr. Haji Asmah binti Abdul Rahman. Pertama-tamanya bagi pihak Kerajaan Barisan Nasional Negeri Melaka dan ahli-ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri yang baru dilantik, saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam, Yang di-Pertua Negeri Melaka, dan yang amat berbahagia Tuh Puan
Datuk Wira Dr. Haja Asmah binti Abdul Rahman kerana dapat hadir sama di majlis istiadat pengurniaan angkat sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Melaka pada petang ini. Sesungguhnya kehadiran Tuan Yang Utama Tun dan Yang Amat Berbahagia Tuan Puan bukan sahaja menambah seri majlis ini, malah melambangkan betapa besarnya dan bersemaraknya kasih sayang seorang yang dipertua negeri terhadap rakyat dalam negeri Melaka. Terima kasih Tuan Yang Utama Tun dan Yang Amat Berbahagia Tuan Puan. Padi berisi semakin bercambah. Mulia akhlak, baik budi pekerti. Kami pemimpinan merapat sembah. Bertaktalah Tun sebagai payung negeri. Tuan Yang Utama Tun, pada kesempatan ini, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Tuan Yang Utama Tun di atas kepercayaan dan keyakinan untuk melantik saya sebagai Ketua Menteri Melaka pada 20 November 2021 yang lalu. Setelah Barisan Nasional berjaya membentuk kerajaan negeri yang baru melalui pilihan raya negeri Melaka bagi penggal yang ke-15 yang telah diadakan pada tarikh yang sama. Alhamdulillah, saya syukur kepada Allah SWT, Barisan Nasional telah berjaya memenangi 21 kursi daripada 28 kursi Dewan Undangan Negeri Melaka dengan memenangi undi majoriti lebih 2/3 atau lebih tepatnya 3/4 daripada keseluruhan kursi yang dipertandingkan. Melalui aku janji bertema Stabilan demi Kemakmuran, kami telah diberikan kepercayaan oleh rakyat negeri Melaka untuk membentuk sebuah kerajaan negeri baru dengan mandat yang lebih stabil dan kukuh di negeri bertuah lagi sejarah ini. Sesungguhnya di atas berkat kemenangan ini, saya dan rakan-rakan barisan ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri cukup insaf dan melafazkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Taala kerana telah melimpahkan rahmat ke atas negeri Melaka sehingga pilihan raya negeri telah berjalan dengan lancar dan teratur. Tuan Utama Tun, saya dan barisan ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri sangat sedar bahawa segala kurniaan Allah Subhanahu Taala ini wajib dipikul dengan penuh insaf dan dilaksanakan dengan penuh ikhlas. Saya dan barisan ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri yang baru dilantik ini tetap mengharapkan sokongan, nasihat serta panduan secara dekat dan berterusan daripada Tuan Yang Utama Tun agar kami dapat meneruskan kelangsungan mentadbir kerajaan negeri yang baru menjadikan Melaka sebagai sebuah negeri yang sejahtera dan bahagia melalui peningkatan kecekapan pentadbiran serta limpahan pembangunan dalam pelbagai sektor bagi menjulang kemasyhuran Melaka hingga ke peringkat antarabangsa. InsyaAllah. Tuan Yang Utama Tun, seterusnya saya mohon izin untuk memperkenalkan sekali lagi senarai barisan ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka yang baru. Pertama, Jawatan Kuasa Negeri Perancang Ekonomi, Kewangan, Pembangunan Tanah, agensi berkaitan kerajaan dan hal ehwal agama oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Melaka daripada Dun Legu. Kedua, Jawatan Kuasa Negeri Perindustrian, Pelaburan dan Pembangunan Usahawan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Rauf bin Yusof daripada Dun Tanjung Bidara. Ketiga, Jawatan Kuasa Negeri Pelancongan, Warisan dan Kebudayaan oleh Yang Berhormat Datuk Muhammad Jalani bin Khamis daripada Dun Rembia. Keempat, Jawatan Kuasa Negeri Kejerai, Pengangkutan, Kemudahan Awam, Infrastruktur dan Pengurusan Banjir oleh Yang Berhormat Datuk Rahmat bin Bahriman dari Dun Air Mon. Kelima, Jawatan Kuasa Negeri Perumahan Kerajaan Tempatan dan Alam Sekitar oleh Yang Berhormat Datuk Zaidi bin Atan, Dun Serkam. Keenam,
Jawatan Kuasa Negeri Pembangunan Luar Bandar, Pertanian dan Industri Asas Tani oleh Yang Berhormat Dato' Abdul Razak bin Abdul Rahman daripada Dun Teluk Mas. Ketujuh, Jawatan Kuasa Negeri Pembangunan Belia, Sukan dan Badan Bukan Kerajaan oleh Yang Berhormat V.V. Shamugam anak lelaki B. Pichai dari Dun Gadil. Kelapan, Jawatan Kuasa Negeri Hal Ehwal Wanita, Pembangunan Keluarga dan Kebajikan oleh Yang Berhormat Datuk Kalsum bin Nordin daripada Dun Pengkalan Batu. Kesembilan, Jawatan Kuasa Negeri Kesihatan dan Anti Dadah oleh Yang Berhormat Dr. Muhammad Akmal bin Saleh daripada Dun Berlimau. Kesepuluh, Jawatan Kuasa Negeri Pendidikan dan Teknologi oleh Yang Berhormat Datuk Rais bin Datuk Wira Yassin daripada Dun Kuala Lumpur. Kesebelas, Jawatan Kuasa Negeri Perpaduan, Hubungan Masyarakat, Tenaga Kerja dan Hal Ehwal Pengguna oleh Yang Berhormat Nui Swi Hi Sem daripada Dun Macap Jaya. Seterusnya, saya mohon untuk menyampaikan ucapan kepada dev-dev jemputan serta para hadirin sekalian. Yang saya hormati saudara dan saudari pengacara majlis, Yang Berhormat Dato' T.S. Kamil bin Muhammad Setiausaha Kerajaan Negeri Melaka, Yang Berhormat Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka, Sahibu Samahah Dato' Wira Haji Abdul Halim bin Tawil, Mufti Kerajaan Negeri Melaka, Yang Berhormat Ahli Dewan Undangan Negeri, Yang Berhormat Ahli Dewan Negara dan Dewan Rakyat, Yang Berbahagia Datuk Seri, Datuk, Datin, Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Agensi Peringkat Negeri dan Persekutuan, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wataala kerana dengan limpah izin serta inayahnya Majlis Istiadat Pengundian angkat sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka dapat diadakan pada petang ini selepas kejayaan Barisan Nasional membentuk Kerajaan Negeri yang baru. Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri yang baru dilantik, tanggungjawab serta amanah besar ini hendaklah dilaksanakan dengan cekap dan berkesan bagi menjadikan negeri Melaka terus maju jaya yang ditunjangi dengan kesejahteraan rakyat dan kemakmuran. Berdasarkan aku janji Barisan Nasional bertema Kestabilan Demi Kemakmuran, kita telah menggariskan 103 inisiatif berasaskan 5 teras dengan satu matlamat yang diikrarkan untuk dilaksanakan bagi memahat kecemerlangan masa depan rakyat dan kegemilangan negeri Melaka untuk tempoh 5 tahun yang akan datang. Keseluruhan inisiatif tersebut perlu dicapai dalam tempoh 100 hari, 1 tahun dan 5 tahun. Suka untuk saya menyatakan bahawa 5 teras utama tersebut adalah seperti berikut. Pertama, stabilan politik. Kedua, lonjakan ekonomi baharu. Ketiga, kecekapan tabik urus. Keempat, masyarakat bersatu padu. Serta kelima, pembangunan mampan dan perkongsian. Pertama, demi membentuk kestabilan politik menerusi agenda meraihkan politik yang matang, saya dan barisan kepimpinan kerajaan yang akan melaksanakan 2 inisiatif di bawah teras ini antaranya adalah menyediakan peruntukan kepada semua ADUN termasuk bukan kerajaan. Pendekatan ini adalah berlandaskan konsep keluarga Malaysia agar dapat menerima persamaan dan perbezaan supaya ADUN-ADUN yang telah dipilih oleh rakyat dapat melaksanakan tanggungjawab yang telah diamanahkan. Selain itu, kerajaan juga akan meminda perlembagaan negeri untuk melantik 5 orang ADUN tambahan termasuk wakil belia dan NGO. Kedua, bagi melaksanakan teras melonjakkan ekonomi baharu, 4 program akan dilaksanakan iaitu Zon Ekonomi Pesisiran Pantai Melaka secara ringkasnya MWES sebagai pemacu ekonomi negeri Melaka. Seterusnya, memacu industri pelancongan Melaka sebagai destinasi terunggul. Ketiga, menyokong kelangsungan perniagaan. Dan yang kelima, mengupayakan sektor pertanian. Terdapat 21 inisiatif bakal dilaksanakan di bawah teras ini.
antaranya adalah mewujudkan 10,000 peluang pekerjaan setiap tahun, memperkasakan pelancongan kesihatan untuk menjadikan Melaka sebagai wilayah kesihatan serantau, mewujudkan platform dalam talian untuk memasarkan makanan, kraftangan serta produk mikro SME di Melaka secara percuma, menambah baik infrastruktur dan penempatan nelayan pentani. Bagi melaksanakan kecakapan takbir urus kerajaan, 5 inisiatif akan dilaksanakan, antaranya memperkasakan tabir urus yang bersih dan telus, memperluaskan pelaksanaan pendigitalan negeri Melaka serta mewujudkan Dewan Undangan Negeri Belia Melaka bagi memastikan penglibatan belia dalam menyalur idea dan pandangan untuk tabir urus kerajaan. 4, bagi melaksanakan teras masyarakat bersatu padu pula, kerajaan negeri akan memberi fokus kepada perkara-perkara berikut. Pertama, sokongan sosial kepada komuniti. Kedua, belia tonggak masa hadapan. Ketiga, pembangunan masyarakat orang asli dan seterusnya memperkasakan golongan orang kelainan upaya, menjamin masa depan anak-anak, wanita bahagia, keluarga sejahtera, menyantuni warga emas dan yang terakhir, anak guru, tentera, polis dan veteran. Tuan Yang Amat, terdapat 32 inisiatif bakal dilaksanakan di bawah teras ini. Antaranya adalah menyediakan kemudahan van ambulans percuma di setiap japrun untuk kegunaan masyarakat setempat, memperkasakan pembangunan kerohanian, moral dan bimbingan keagamaan kepada golongan remaja maupun anak muda. Meneruskan program pembangunan masyarakat orang asli dari segi taraf hidup dan infrastruktur kawasan penempatan, menyediakan insentif tambahan kepada golongan OKU, mewajibkan semua kanak-kanak Islam dapat pendidikan sekolah rendah agama di negeri Melaka. 5, bagi melaksanakan teras pembangunan mapan dan perkongsian kemakmuran, 9 perkara akan diberikan keutamaan merangkumi perkara-perkara seperti berikut. Pertama, utiliti dan kemudahan awam berkualiti. Kedua, projek mengatasi banjir berjumlah 931.2 juta. Seluruhnya menghargai wira negara, iaitu frontliners COVID-19. Kelestarian alam sekitar, penjawat awam dan kelahiran Melaka, anak kelahiran Melaka. Seluruhnya kumpulan ekonomi B40, kumpulan ekonomi M40, kumpulan ekonomi T20 dan yang terakhir, meneruskan kehidupan pasca COVID-19. Terdapat 43 inisiatif bakal dilaksanakan di bawah teras ini. Antaranya adalah seperti sifar gangguan elektrik di semua kawasan-kawasan termasuk kawasan industri, pelaksanaan projek-projek rancangan tempatan banjir RTB, pemberian allowance khas kepada frontliners, memastikan sungai-sungai di Melaka antara terbersih di Malaysia, memperhebatkan program pengupayaan supaya golongan B40 dapat dikeluarkan dari garis kemiskinan, skim perumahan mampu milik bagi golongan M40, inisiatif kepada golongan T20, pengurangan 10% bayaran kepada penggunaan 20 meter padu air untuk kediaman domestik dan 10 meter padu air untuk premis komersial bagi tahun 2022 dan berbagai inisiatif yang lain. Di samping itu, kerajaan negeri juga akan meneruskan agenda pembangunan negeri yang telah dirancang di bawah Plan Strategik Melaka Kemaju Jaya 2035 atau sekadar ringkasnya PSMJ 2035 untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi, menarik lebih banyak pelaburan baru, meningkatkan peluang pekerjaan rakyat, merancak sektor pelancongan dan paling penting, memperkasa dan memayungi kesejahteraan rakyat secara keseluruhan. Dalam usaha merangsang pembangunan ekonomi sesebuah negeri, kita tidak hanya bergantung kepada peruntukan kewangan negeri semata-mata, tetapi juga perlu sokongan dari kerajaan persekutuan. Saya dan seluruh kepimpinan kerajaan negeri yang baru mengucapkan segalung penghargaan dan terima kasih kepada kerajaan persekutuan menerusi peruntukan geran sebanyak 210 juta pemberian geran tahunan 2022 kepada kerajaan negeri Melaka. Selain itu, sebanyak 171 projek pembangunan dengan kos keseluruhan bernilai 5.534 bilion telah diluluskan untuk dilaksanakan di negeri Melaka yang melibatkan peruntukan sebanyak 574 juta untuk dibelanjakan pada tahun 2022. Selain peruntukan projek pembangunan daripada pelbagai kementerian,
Kerajaan negeri juga telah diberikan sebanyak 20 juta di mana sebanyak 68% iaitu 13.6 juta daripada peruntukan tersebut digunakan untuk melaksanakan pelbagai projek jangka pendek bagi menangani isu banjir. Penularan wabak COVID-19 yang melanda negara secara tidak langsung telah memberi kesan kepada negeri Melaka sebagai negeri pelancongan. Berdasarkan statistik, pada tahun 2020, negeri Melaka menerima hanya 5.05 juta pelancong berbanding 18.72 juta pelancong pada tahun 2019. Keluaran dalam negara kasar, KDNK negeri Melaka pada tahun 2020 telah menguncup 5.9%. Lebih tinggi daripada KDNK Malaysia yang merekodkan penguncupan sebanyak 5.6%. Pada tahun 2021, untuk tempoh 6 bulan, jumlah pelaburan sektor pembuatan yang diterima oleh negeri berjumlah 3.45 bilion. Jumlah ini adalah lebih tinggi berbanding 2 tahun sebelumnya, iaitu sebanyak 0.8 bilion dan 1.9 bilion masing-masing pada tahun 2019-2020. Justru menjadi tanggungjawab yang amat besar bagi saya dan barisan kepimpinan kerajaan negeri yang baru untuk menyusun strategi dan pelan tindakan untuk membangunkan semula ekonomi negeri Melaka dan menjaga kebajikan dan kesejahteraan rakyat dalam era pasca COVID-19. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, menangan Barisan Nasional dan kedudukan majoriti 3/4 membolehkan urusan pentadbiran kerajaan negeri dilaksanakan dengan kekuatan yang tersendiri. Dengan mandat yang diberikan, Kerajaan Negeri Barisan Nasional mengiktiraf keinginan rakyat yang mahukan kestabilan politik kembali kepada negeri Melaka. Untuk itu, Kerajaan Negeri akan menterjemahkan kestabilan politik ini melalui 6 pelan tindakan seperti berikut. Pertama, memperkenalkan penggunaan enakmen anti-lompat parti dan juga peruntukan peraturan-peraturan berkaitan untuk digunapakai bagi menjamin kestabilan sesebuah kerajaan. Kedua, mengusulkan kerjasama antara ADUN untuk memastikan jangka hayat DUN Melaka kekal untuk tempoh sekurang-kurangnya 4 tahun dari hari pertama bersidang. Ketiga, mengujudkan tabi urus korporat, iaitu corporate governance, majlis mesyuarat kerajaan negeri sebagai panduan undang-undang dan peraturan kerajaan negeri. Keempat, memperkenalkan undi pencaya konstruktif untuk memastikan sebuah kerajaan yang tidak menjadi pencaturan oleh pihak-pihak yang tertentu. Kelima, memperkenalkan agenda transformasi dan pengukuhan DUN untuk membolehkan semua ADUN memainkan peranan lebih efektif dalam penggubalan undang-undang dan pembuat dasar bagi memenuhi semak dan imbang tabir urus kerajaan negeri Melaka. Keenam, mengusulkan peruntukan dan kebajikan kepada semua ADUN yang akan diputuskan dalam masa yang terdekat. Sesungguhnya pentadbiran negeri Melaka juga tidak terlepas daripada menghadapi pelbagai cabaran. Pembudayaan integriti dalam kalangan pemimpin dan aspek kepimpinan melalui teladan akan dititik beratkan bagi memastikan semua jentera kerajaan mengamalkan sikap terpuji dan menjauh diri dari segala tindakan negatif seperti rasuah, penyalahgunaan kuasa dan lain-lain. Ini akan membantu mewujudkan persekitaran ekonomi yang kondusif, meningkatkan daya saing dan kecekapan perkhidmatan awam sebagai pemudah cara merancakkan pelaburan serta memperkukuhkan sosioekonomi dan politik negeri. Kepada semua ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri yang telah dilantik, marilah kita bekerja bersama-sama untuk rakyat dan negeri Melaka. Pastikan tanggungjawab yang diamanahkan dapat dilaksanakan dengan penuh integriti di samping memahami visi dan arah tuju pentadbiran kerajaan negeri. Selepas ini, semua pihak sama ada ADUN kerajaan maupun ADUN bukan kerajaan perlu bersama-sama untuk terus bekerja membangunkan negeri Melaka dan membentuk satu kerajaan negeri yang kukuh untuk membawa rakyat dan negeri ini ke arah lebih tinggi, maju dan bersejahtera. Kepada semua penjawat awam negeri dan persekutuan, anggota keselamatan, agensi-agensi kerajaan negeri, badan berkanun, pihak swasta dan rakyat keseluruhan,
saya memohon agar kita semua dapat bekerjasama serta terus menyokong aspirasi kerajaan negeri yang baru. Pohon berangan tempat bertemu, girangnya rasa si anak dara. Ayuh bersama rakan seperjuanganku menabur bakti di negeri tercinta. Yang dikasihi Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rostam, Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Datuk Wira Dr. Hajah Asmah binti Abdul Rahman. Demikianlah ucapan saya pada kali ini. Sekali lagi saya mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan kepada Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam Yang Dipertua Negeri Melaka di atas berkenan melantik saya sebagai Ketua Menteri Melaka serta menyerikan lagi majlis istiadat pengurniaan angkat sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Melaka pada petang. Saya dan barisan ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri serta seluruh pentadbiran kerajaan negeri mendoakan semoga Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam Yang Dipertua Negeri Melaka dan Yang Amat Berbahagia Tuh Puan Datuk Wira Dr. Asmah binti Abdul Rahman serta keluarga sentiasa mendapat keberkatan, keistimewaan dan kejayaan daripada Allah Subhanahu Wataala. Sekian, wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mempersilakan Sahibus Samaha Datuk Wira Haji Abdul Halim bin Tawil, Mufti Kerajaan Negeri Melaka untuk memimpin bacaan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Warabbul arshil azim. Al-Malikil Quddusus Salamul Mu'min. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami menzahirkan kesyukuran kehadrat-Mu ya Allah kerana Engkaulah Tuhan yang memiliki segala kekuasaan pemerintahan, memberikan pemerintahan kepada sesiapa yang Engkau kehendaki, mencabut kekuasaan pemerintahan daripada sesiapa yang Engkau kehendaki. Engkaulah Tuhan yang memuliakan ke atas sesiapa yang Engkau kehendaki. Engkaulah juga Tuhan yang berkuasa menjatuh dan merendahkan kepada sesiapa yang dikehendaki. Di tangan-Mu ya Allah segala kebaikan. Sungguhnya Engkaulah Tuhan yang maha berkuasa ke atas sesuatu. Ya Allah, kami merafakkan kesyukuran kehadrat-Mu ya Allah. Dapat kami berhimpun pada petang yang bersejarah ini dalam istiadat akad sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia ahli-ahli mesyuarat, ahli-ahli majlis mesyuarat kerajaan negeri Melaka berjalan dengan lancar dan dayamnya. Kepada-Mu ya Allah kami pohonkan hidayah, inayah dan riayah-Mu. Semoga istiadat yang diadakan ini mendapat keredaan, kerahmatan dan keberkatan dari-Mu jua ya Allah. Jadikanlah kami insan yang sentiasa mentaati segala perintah-Mu dan menjauhi segala larangan-Mu. Ya Munzilal Barakat, kami memohon kepada-Mu ya Allah, jayakanlah segala usaha yang kami anjurkan untuk memaju dan membangunkan negeri dan masyarakat di negeri ini
mudah-mudahan istiadat angkat sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia ahli-ahli mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka ini akan dapat melaksanakan fungsi dan peranan yang berkesan dalam membangunkan rakyat dan negeri kami yang tercinta ini ke arah kesejahteraan, kebahagiaan, kemajuan dan kemakmuran. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami pohonkan kekalkanlah negeri kami, Negeri Melaka yang tercinta ini dalam keadaan aman dan tenteram seperti mana yang sedang kami nikmati dan kecapi. Kami memohon kepadamu, ya Allah, agar engkau kurniakanlah kepada mereka yang telah diberikan amanah dan tanggungjawab ini ketabahan, kebijaksanaan, keadilan dan integriti dan jujur di dalam melaksanakan tugas dan amanah yang telah diberikan. Allahu ya Hannan, ya Mannan, ya Badi'as Samawati wal Ard. Kami memohon kepadamu, ya Allah, selamatkanlah negeri dan negara kami, serta hindarkanlah daripada kami segala bentuk keburukan, perselisihan, perpecahan, perseteruan, permusuhan dan kekacauan. Semoga kami dapat merasai nikmat hidup yang perpaduan di antara. Ya Allah, ya Tuhan kami, agar kami hidup dengan penuh mesra, berkesepahaman dan bekerjasama untuk membina kesejahteraan negeri dan negara kami yang tercinta. Ya Sattar, ya Alim, kepadamu ya Allah kami pohonkan, lindungilah kami dengan sepenuh riayah dan sebaik-baik pemeliharaan ke atas para pemimpin kami, khususnya kepada Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Ustam Yang di-Pertua Negeri Melaka, dan kepada yang amat berbahagia Tuh Puan Datuk Wira Dr. Haji Asmah binti Haji Abdul Rahman dan seisi keluarga. Semoga dilanjutkan usia dalam keadaan keafiatan dan kesejahteraan, dikurniakan taufik dan hidayah, serta dilimpahkan rahmat dan maghfirah, serta aman dan berbahagia. Mudah-mudahan Negeri Melaka di bawah naungan kepimpinan Tuan Yang Terutama Tun akan terus maju, rakyatnya bersatu padu, aman, damai dan sejahtera. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina azaban nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mempersilakan Datuk Pengelola Istiadat untuk mengadap dan mohon izin istiadat mengangkat sumpah jawatan dan taat setia serta sumpah simpan rahsia Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka ditangguhkan. Tuan Yang Terutama Tun, alhamdulillah, dengan limpah kurnia dan inayah Allah Subhanahu Wa Taala serta kebijaksanaan Tuan Yang Terutama Tun jualah, maka telah sempurna istiadat angkat sumpah jawatan, taat setia dan sumpah simpan rahsia Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Melaka. Tuan Yang Terutama Tun, saya mohon izin istiadat ditangguhkan. Terima kasih Tuan Yang Terutama Tun. Mengumumkan Tuan Yang Terutama Tun Sri Setia Dr. Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rustam Yang di-Pertua Negeri Melaka dan Yang Amat Berbahagia Tuan Datuk Wira Dr. Haji Asmah binti Abdul Rahman
beredar meninggalkan Balai Istiadat. Thank you.